Kementerian Tenaga dan Sumber Asli dalam peringkat penyediaan draft rang undang-undang RUU Kecekapan dan Konservasi Tenaga bagi memastikan keterlibatan menyeluruh pelbagai peringkat institusi dan organisasi. Menterinya Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata pengubalan RUU itu akan membolehkan pengurusan permintaan tenaga termasuk tenaga termal diselaras secara komprehensif dan kawal selia lebih berkesan. Jelas beliau, pelaksanaan akta tersebut kelak akan berupaya menjimatkan penggunaan tenaga sebanyak 1.447 juta gigajoule atau 258.4 juta tan pelepasan karbon dioksida. Ia bersamaan penjimatan sebanyak 71.24 bilion ringgit bagi tempoh 16 tahun. Selain itu, ia dapat mewujudkan lebih daripada 1,500 peluang pekerjaan bagi jawatan pengurus tenaga berdaftar, juru audit tenaga berdaftar dan pelatih untuk institusi latihan. Beliau ditemui pada majlis pencapaian penyampaian hadiah pertandingan kecekapan tenaga 2021 di Ibu Negara. Sam Darby.